Cik Dupan Cheng, hubungan kamu dengan anak saya merosakkan jenama Gabriel Agrest. Saya nak kamu berhenti jumpa dia. Tapi saya tak buat apa-apa. Mereka berdua dah pun saling bercinta. Awak tak boleh Kalau buat... kamu menolak, saya akan keluarkan Adrian dari sekolah dan dia takkan jumpa kawan dia lagi. Jangan buat macam tu pada Adrian. Jadi buat keputusan. Keluar dari kedai saya, sekarang! Marinette, kenapa awak tak masuk? Kenapa ni? Adrian, maafkan saya, kita tak sesuai bersama. Apa awak cakap ni? Tentulah sesuai. Kita saling mencintai. Tak, saya dah tak cintakan awak lagi. Tak, Marinette. Tolong, ia tak boleh berakhir macam ni. Ia tak boleh berakhir. Saya cintakan dia. Semuanya seperti dirancang, Tuan. Saya tak pernah rasakan kesedihan macam ini. Marinette Dupan Cheng akan jadi karya terulung saya. Terbanglah akuma kecilku dan sebarkan kejahatan. Saya merayu. Tolonglah. Hah? Marinette, lari! Adrian? Black, bertukar! Kuasa kucing! Adrian! Awak hampir kena sihir Akuma. Saya tak ada pilihan lain, Cik Adik. Apa dia? Macam mana awak tahu? Saya ingat identiti kita kena dirahsiakan. Semuanya akan okey. Saya janji. Natalie. Adrian, anak Tuan. Dia ialah Kate Noir. Cat Noir, anak saya. Miraculous tu akan jadi milik saya.